wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kita Selangor maju bersama dan salam Malaysia Madani. Alhamdulillah, kita kembali lagi dalam program Bicara Santai MDSD edisi ke-21 bagi tahun 2025. Seperti biasa, kita bersiaran secara langsung di Facebook dan YouTube rasmi MDSD setiap hari Selasa jam 10.30 pagi. Terima kasih kepada semua yang sentiasa menonton Jangan lupa untuk like, komen dan share supaya lebih ramai yang dapat manfaat daripada sesi kita hari ini. Sebelum tu, buat pertama kali saya kenalkan diri saya. Saya Muhammad Syazwan bin Muhammad Khair, penolong pengarah Jabatan Linskip MBSJ akan bersama anda sebagai moderator sepanjang sesi ini. Hari ini kita bawakan satu tajuk yang cukup menarik dan dekat di hati rakyat Selangor iaitu pembangunan sukan Selangor di pesada dunia. Untuk pengenalan awal, tuan-tuan dan puan-puan, dalam beberapa bulan kebelakangan ini, topik pembangunan sukan kembali menjadi bualan hangat. Bukan sahaja di Selangor, tetapi di seluruh, di seluruh negara Malaysia ini. Terutama selepas prestasi atlet negara kita di kejuanan antarabangsa, isu penggiliran venue sukan daerah, cabaran pembangunan bakat akal umbi dan keperluan kemudahan latihan bertaraf profesional. Kerajaan Negeri Selangor juga sendiri kini memberi tumpuan besar kepada sukan sebagai pemangkin kesihatan, integrasi komuniti, pembangunan ekonomi dan juga pembinaan identiti negeri. Selangor sedang mengorak langkah menjadi sport hub bukan sahaja pada peringkat nasional, malah berpotensi menembusi pesada dunia melalui bakat muda, program pembangunan akar umbi, teknologi sukan dan acara bertaraf antarabangsa. Dan untuk itu kita amat bertuah pada hari ini kerana kita bersama seorang tokoh yang sangat rapat dengan hal ehwal pembangunan sukan negeri Selangor iaitu YB Tuan Abbas Salimi bin Cik Azmi ahli dewan negeri Seri Sedang. YB apa khabar hari ini? Alhamdulillah sehat seperti biasa. Syazwan, apa? Baik, alhamdulillah. So hari ini kita sebabkan kita pun ada kat bicara santai kita santai jelah ya YB. Santai, eh? Terima kasih ya YB okay. Uh, Tempat sudi hari ini Ya, eh, sudi hadir untuk hari ini Jadi tanpa melengahkan masa Jom kita mulakan sesi kita hari ini uh, Kita pergi ke soalan yang pertama YB Bagai wakil rakyat dan juga individu yang rapat Dengan pembangunan belia Serta sukan dekat Selangor ni Apakah sebenarnya hal tuju utama pembangunan sukan negeri, yang ingin dicapai menjelang 2030 nanti? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam kita selalu maju bersama. Terima kasih kepada Ustaz yeah. Ustaz Zuan, yeah. moderator kita pada pagi ini. Yeah. Dan saya ucapkan terima kasih kepada MBSJ kerana sudi berjemput saya buat sekian kali ya. Yeah. ya. ya. Di bicara santai seperti ini dan saya kira program seperti ini sangat memberi manfaat kepada masyarakat dan komuniti yang yeah. berada dalam negeri Selangor ini. Dan uh, berbalik kepada soalan tadi ialah Negeri Selangor ini, Ustaz Zuan, Memang telah dikenali sebagai negeri yang aktif dengan bidang sukan. Bahkan banyak atlet-atlet yang berjaya sama ada di peringkat Malaysia ataupun di peringkat terbangsa, dilahirkan daripada negeri Selangor. Saya bagi contoh, kalau kita ada gimnas dulu, saudari Farah M memang terkenal dan mendapat banyak pingat-pingat dan juga kemenangan di peringkat antarabangsa lahir daripada negeri Selangor. Yeah. Zulkifli, ratu boling kita dahulu pun daripada negeri Selangor. Tak ramai lagi atlet atlet sukan yang dilahirkan oleh negeri Selangor. Sudah tentu Selangor dikenali sebagai sebuah negeri sebagai pengilang atlet dan mm. dalam negara kita Malaysia dan kita pembangunan sukan sport development yang kita buat di negeri Selangor ini mm. memang telah berterusan daripada dulu lagi, sehinggalah pada hari ini hmm. terus lebih fokus tentang um, sport development yang saya kira uh, menjadi formula utama bagaimana selangor dikenali sebagai negeri yang aktif dalam bidang sukan hmm. di dalam negara kita inilah dan yeah. antara yang pembangunan-pembangunan yang telah kita buat sekian lama terutama ketika yang uh, datuk Dato' Syamil Ari sebagai ekskomunis dan sukan dahulu yeah. uh, adalah melihat kepada pembangunan sukan di pihak akar nah, hari ini kita lihat bukan setakat sahaja Majlis Sukan Negeri Selangor yang terlibat dengan pembangunan uh, sukan dekat kaummi yeah. tapi saya lihat uh, di peringkat uh, ahli-ahli majlis kita pun ya yeah, sangat aktif dalam um, jalankan aktiviti-aktiviti sukan di peringkat Kaumbi. itu juga dengan ketua-ketua kampung kita, Universiti PKK kita pun aktif dengan pelbagai um, aktiviti sukan dan memberi ruang dan peluang kepada anak-anak muda dalam negeri Selangor untuk so, terus menceburi mengasah bakat dalam bidang sukan dan akhirnya mereka ini akan kita lahirkan sebagai atlet-atlet dan juga sebagai satu pool of numbers atlet ataupun um, ataupun penggiat-penggiat um, sukan dalam Negeri Selangor yang ada pada hari ini. Tidak lupakan juga bagaimana Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Jabatan Pendidikan juga memainkan peranan untuk um, memuka luang, ruang dan peluang untuk um, aktiviti sukan terutama bola sepak dan berbagai sukan yang lain. Dan uh, sudah sudah pasti jadi tumpuan dan juga menjadi satu orang kata satu peluang dan ruang yang besar kepada anak, -anak muda dalam negeri Selangor khususnya di peringkat sekolah lagi yeah. dalam mencuburi uh, bidang sukan yang ada dalam negeri Selangor. Itu juga lah kita ada infrastruktur sukan awam mm. dan juga infrastruktur sukan yang uh, swasta dan sebagainya mm. yang saya kira banyak dalam negeri kita negeri Selangor ini mm. susukan awam saya kira MBSJ sangat memberi tumpuan mm. kepada uh, penjagaan maintenance kepada infrastruktur mm. sukan mm. terutamanya bola sepak pada padang bola sepak kita dijaga dengan baik begitu juga dengan court badminton kita mm. dan begitu juga lah dengan um, yang lain dan mm. terbaru ialah pickleball Ya, dan saya melihat uh, sukan pekerbol ini telah mendapat uh, tempat dalam hati masyarakat mm. so, di kawasan MDSJ ini, kawasan Lusia sedang saya sendiri pun mm. Dan beberapa uh, court badminton yang outdoor mm. telah pun diubah di, suai menjadi court uh, pekerbol yeah. yang aktif lah. Itu antara yang saya kira kelebihan daripada Selangor mm. Begitu juga um, apabila kita dah siap infrastruktur semua mm. dalam negeri Selangor Seringkali Selangor menjadi pilihan usukan uh, antarabangsa Uh, dan uh, insyaAllah pada tahun depan, 2026, mm -hmm. kita Selangor akan menjadi um, tuan rumah pada sukan Malaysia, SUKMA. Mm -hmm. SUKMA ini sangat protesif dalam negara kita sebagai anak muda, atlet-atlet uh, muda kita sangat um, mengimpikan untuk menjadi atlet dalam mm -hmm. uh, SUKMA. Yeah. Alhamdulillah tahun depan Selangor sebagai tuan rumah, mm. sudah pastinya kita sudah siap sedia dengan peruntukan yang agak besar diberikan peruntukan awal yang 100 juta oleh kerajaan negeri Selangor hmm. untuk, untuk memastikan semua berjalan dengan baik dan saya kira banyak lagi event-event um, ataupun um, pertandingan-pertandingan peringkat antarabangsa hmm. yang akan dianjurkan di Selangor. Dan seperti biasa kita ada badminton ya hmm. uh, peringkat uh, Selangor Open hmm. yang selalu kita diadakan di um, Shah Alam hmm. dan beberapa lagi lah suka-suka yang saya kira menjadi tumpuan hmm. satu dunia kepada negeri Selangor itu sendiri. Okey. Okey YB. Soalan yang seterusnya eh, YB eh. Baru-baru hmm. ni banyak pihak menyuar menyuarakan keperluan menaik taraf infrastruktur sukan. Hmm. Daripada badan komuniti sampailah ke stadium negeri. Apa hmm. pandangan YB pasal benda tu? Macam saya akan tadi, ha -ha. oleh kerana peluang dan ruang yang besar Ya yeah pada anak muda terlibat dengan sukan sama ada dengan secara serius hmm. ataupun sekadar riatah dengan kawan-kawan terpulanglah pada apa selama mereka yeah. sudah pasti infrastruktur sukan awam ini menjadi keutamaan mereka Betul. dan saya lihat kalau di dalam di kawasan MBSJ contohnya yeah. keadaan agak baik ya kita taklah kata excellent hmm. kita tak boleh kata semua padang bola kita itu Betul. pakai uh, turf mate dan sebagainya hmm. pakai turf padang turf dan sebagainya Betul. tetapi Selamat untuk digunakan Bukan. pada bila-bila masa. Hmm. Ya, dan sentiasa mendapat perhatian daripada pihak MSJ dan juga pihak uh, adun sendiri, lima Majlis sendiri. Hmm. Dan saya kira benda-benda seperti itu adalah satu tumpuan dan juga satu, orang kata, facilities kepada anak-anak muda hmm. untuk terus mengasah bakat mereka terlibat dengan sukan ini. Hmm. Dan masa yang sama juga untuk kita dengan sumber. Sudah pasti kita nak melihat satu infrastruktur sukan yang lebih berbeza daripada yang dahulu hmm. antara yang kita sedang naik taraf ialah bukan sekadar stadium sahaja hmm. tapi um, kolam renang hmm. kolam renang hmm. di Shah Alam itu sedang naik taraf dengan kos banjir kos 40 juta hmm. setelah sekian lama tidak naik taraf untuk SUKMA ini dan akan digunakan seterusnya selepas ini adalah di kolam renang hmm. pusat akuatik uh, Shah Alam di situ stadium hmm. Shah Alam juga sama kenapa yang muhammad menteri besar um, memberi fokus kepada pembangunan stadium Shah Alam itu sendiri kerana stadium alam ini sudah lama Dan ada kebentuk-kebentuk yang lama Dan hari ini stadium tidak lagi Ada kapasiti sampai 100,000 ribu yeah. Di satu dunia kita lihat mana ada stadium Yang berkapasiti 100,000 ribu Jadi harus diberikan nafas baru Kepada stadium alam ini Dan perancangan stadium alam ini yang sangat rapi Dan saya yakin apabila stadium ini siap InsyaAllah seawal Hujung tahun 2026 Dan mungkin 2027 siap Dan dia akan beri satu uh, satu nafas baru Tukar mula sepak dengan sosial Dengan adanya stadium baru nanti di Shah Alam nanti okay. insya Allah Okey, okay, YB, menarik tu Soalan seterusnya YB hmm. Dari segi pelibatan komuniti dan anak muda hmm. Apakah pendekatan yang paling berkesan dan menggalakkan gaya hidup sehat eh, Gaya hidup aktif yang YB nampak hmm. ke? Dalam, kalau saya di Don Sedang ini, saya hmm. membawa satu tagline untuk melestari komuniti elemen dalam nasihat komuniti itulah dengan uh, memastikan keadaan penduduk, pengundi dan rakyat dan bersesuaian dalam keadaan yang sehat dan aktif. Yeah. Medium yang terbaik adalah medium sukan. Ya? Sebab itu saya sangat memberi tumpuan kepada infrastruktur sukan awam. Baru-baru ini pun uh, last weekend saya rasmikan satu kot susan yeah. yang saya nak taraf di kawasan Pucung, uh, Pucung Permai. Yeah. Ya. Di Permai Court. Dengan mengenal maja hampir RM40,000 di situ Di mana kita buat 3 uh, in 1 Boleh main bola tampar, boleh main uh, badminton, boleh main futsal Dan uh, ada permohonan lagi untuk pickleball, pula dan Ada juga beberapa tempat lain lagi yang telah pun kita naik taraf um, Repairing dan sebagainya Matalamat kita adalah satu, ialah Proses usaha awam ini boleh digunakan pada bila-bila masa Dan akhirnya akan melahirkan satu komuniti yang sihat sihat fizikal, mm -hmm. akhirnya mempunyai kesihatan mental itu jugalah dengan sukan ini mempunyai perpaduan mm -hmm. yang medium yang terbaik untuk perpaduan dalam negeri kita Selangor sebab mm -hmm. itu dalam uh, kawasan, saya sedar, saya yakin semua kawasan dalam negeri Selangor ini mm -hmm. tumpuan khusus diberikan ke semua pihak yang berautoriti mm -hmm. untuk memastikan sukan ini menjadi satu uh, medium terbaik untuk membentuk masyarakat yang sihat fizikal dan mental dan uh, saya kira peluan dan kepentingan ni perlu diteruskan lagi lah. Di semua peringkat sama ada kerajaan negeri, mahupun kerajaan federal sekalipun dan juga kerajaan tempatan seperti MBSJ yang ada pada hari ini. Okey YB. So, soalan seterusnya YB. Ramai atlet muda kita yang sekarang ni hmm. dia berbakat. Hmm. Ha, tapi ramai juga yang tak menonjol pun semua tu. Hmm. Apakah formula Selangor bagi memastikan bakat-bakat ni tak berhenti separuh jalan? Uh, pembangunan sukan ini hmm. Sebagai spot development ini, hmm. ia memang mempunyai banyak cabaran Hari ini dalam negara kita Malaysia, di Selangor, sukan bukan satu orang kata, sumber pendapatan yang meyakinkan hmm. Jadi, banyakkan pada mereka mereka yang bergiat itu dalam sukan, hmm. mempunyai bakat yang besar Cara cabaran mereka ialah untuk meneruskan kehidupan mereka Sama hmm. ada untuk memilih untuk fokus pada akademik hmm. ataupun peneruskan hmm. Kerana akademik menjanjikan mereka ialah satu kehidupan yang lebih baik kerana sukan tidak dilihat, industri sukan itu tidak dilihat lagi sebagai satu industri yang boleh menjamin kehidupan mereka pada masa yang akan datang. Jadi saya kira sudah sampai masanya untuk kita melihat sukan ini bukan lagi sebagai sebuah sukan biasa tetapi ini industri sukan. Sebuah sukan sebagai contoh kalau kita tengok pada pickleball hari ini. Bila kita lihat banyak tumbuhnya pusat-pusat permainan pickleball swasta. Dia juga melahirkan peluang-peluang pekerjaan pada anak-anak tempatan. Itu adalah dengan futsal court secara private. Yang dibangun oleh pihak-pihak swasta hmm. itu juga membuka peluang pekerjaan kepada anak-anak muda kita. Hmm. Itu juga lah bila kita buka yang termasuk badminton, tenis, squash. Hmm. Ya. Bila ada yang pusat-pusat um, uh, sukan private ini, selain dia membuka peluang pekerjaan, dia juga membuka peluang perniagaan kepada anak-anak muda kita. Dari sinilah yang sepatutnya dilihat. Dan kita perlu menumpukan juga bagaimana untuk kita memastikan sukan tidak dilihat sebagai sebuah sukan saja, tapi dilihat sebagai sebuah industri dan dalam negara kita hari ini golf bagi misalnya ada satu industri yang besar Betul. dalam sukan-sukan uh, uh, dunia hari ini hmm. perlu dilihat sebagai sebuah industri. Hmm. Cuma kita perlu menghala direction kita kepada hmm. negeri yang menjadikan sukan sebagai industri bukan lagi sukan hanya untuk riadah sahaja. Yes. Itu yang pertama lah. Yang kedua dalam negeri Selangor kita ada pembangunan sukan yang sangat baik kita ada sukses, sukan Selangor. Betul. Ya. Setiap setiap tahun setiap dua tahun. Hmm. tahun ya? Success inilah melahirkan banyak-banyak atletik -banyak muda yang baru saya sendiri terlibat dengan sukses pertama sebagai uh, pelumba basikal oh. mewakili Ulu Langat ketika itu pada daerah Amajin Pemadaran Kajang ketika itulah tahun 2000 saya tak ingat awal sukses yang, first, yang pertama jadi di sinilah peluang untuk anak-anak muda menunjukkan bakat mereka di peringkat awal sebelum mereka ke, melangkah ke Sukma kalau kita lihat sukses yang lepas tahun, tahun ini ya, pada awal pertengahan tahun, tahun ini mm. ramai Atlet-atlet baru yang kita cungkil, mempunyai potensi yang besar, mempunyai skor yang hebat Bahkan ada yang mencapai rekod sukses hmm. berkali-kali hmm. ya, dalam Suka Selangor Dan sinilah saya rasa sebagai satu permulaan bagi anak-anak muda ini Mula untuk memperkenalkan diri mereka, bakat mereka untuk dibawa ke atas lagi hmm. Saya kira benda-benda ini -benda -benda perlu diperlihatkan lagi, perlu diponjolkan lagi Perlu diperlihatkan satu, satu liputan yang luas hmm sukan Selangor ini kerana di sinilah permulaannya. Berlaku sepenuhnya juga dengan sukan MSSD, MSSS ha? nah, Di sinilah ada peluang-peluang yang ada pada anak-anak muda kita dalam negeri Selangor seawal mereka masih di bangku sekolah lagi. Mm -hmm. Ya, mereka ini telah didedahkan ruang dan ruang untuk mereka menunjukkan diri dalam bidang sukan dan saya yakin daripada MSSD sekalipun segilah MSSS Sehinggalah ke sukses akan melahirkan atlet, -atlet yang lebih banyak nombor kualiti dalam negeri Selangor dan akhirnya mereka akan memulakan SUKMA sebagai hmm. uh, permulaan untuk mereka sebagai atlet profesional. Sebab hmm. itu saya katakan dalam Selangor, inilah negeri kilang atlet. Hmm. Uh, kilang atlet dalam <laughs> betul. negara kita Malaysia. Ya, Okey, seterusnya YB. Hmm. Uh, pembangunan SUKAN ini juga berkait rapat dengan ekonomi negeri. Ya. So, bagaimana sektor SUKAN boleh menyumbang kepada kesejahteraan rakyat Selangor? Hmm. YB. Beberapa faktor yang kita boleh lihat mana kita nak menjadikan sukan sebagai uh, penyumbang ataupun sebagai faktor yang boleh uh, menyumbang kepada kesejahteraan rakyat Selangor. Antara yang pertama sekali ada, ada dua faktor yang utama bagi saya. Yang pertama sekali adalah dari segi kesihatan, fizikal uh, dan mental. Orang yang sihat saja boleh terlibat dengan sukan. Betul. Ya, mana ada yang boleh sukan. Kan? jadi untuk mencuburi sukan sama ada secara aktif, secara full time ataupun part time ataupun secara suka-suka dia mesti sihat dahulu. Dan apabila badan dia itu sihat dia akan melahirkan mental yang sihat. Dan akhirnya apabila semua kita dapat kita dapat uh, menjaga keperluan sukan ini, kepentingan sukan ini dan akan melahirkan masyarakat yang sihat, fizikal dan juga mental. Itu yang pertama. Yang kedua yang macam saya ulas tadi, sukan sudah sampai masanya sukan dilihat sebagai sebuah industri. Hmm. Bukan lagi bukan lagi hanya riadah saja. Hmm. Sebab dengan industri inilah akan menarik minat pada anak-anak muda kita untuk terlibat secara serius dan secara profesional hmm. dan mereka tahu bila mereka terlibat dengan uh, sukan secara profesional sebagai dalam industri sukan mm. ia menjamin kehidupan mereka pada masa akan datang Betul. dan saya kira dalam, dalam uh, di IPT IPT kita, especially di ITM mm. dalam jurusan sport science kalau pun dah ada dah mm -hmm. satu subjek yang melibatkan industri sukan sport mm. industry yeah. uh, jadi itu adalah satu adalah satu um, saya, saya kira satu advantage kepada kita dalam negeri Selangor hari ini kita ada IPT yang yeah. serius memikirkan bagaimana untuk buat uh, sport development yeah. Di masa yang sama juga, support daripada kerajaan Negeri Selangor itu sendiri hmm. Bahkan yang maklumat Menteri Besar kita, yang maklumat nah, Datuk Setia Malaysia Dia adalah seorang yang muda, yang hmm. aktif sukan yeah. Begitu juga dengan Esko sukan kita, yang maklumat Najuan Halimi hmm. Juga seorang yang aktif pesukan hmm. Dan mereka-mereka watak-watak inilah sebenarnya yang menggerakkan lagi Sukan dalam Negeri Selangor ini dan saya banyak kali saya berbincang dengan kedua-dua pemimpin ini hmm. dan sujuan kita antara titik temu kita telah menjadikan sukan sebagai industri hmm. dalam negeri Selangor. Hmm. Ah ha, balik Okey. Okey baik YB. Um soalan yang terakhir YB. Hmm. Uh, soalan ni mungkin mewakili daripada saya sendiri. Ah ya. uh, saya wakil kepada orang-orang di luar sana Ah lah. hmm. uh, budak-budak muda yang ada bakat ni kan. So soalan ni eh, eh saya cerita sekialah. Hmm. Dekat sebab memandangkan YB pun ada uh, background sukan kan. Eh. Pernah Lomba basikal dan semua tu Dekat dalam zaman sekarang ni Daripada zaman saya sampai lah zaman sekarang saya rasa mungkin ada lagi lah benda ni Kita semua tahu Yang peringkat sekolah Sampai universiti hmm. Mesti akan ada orang kata dunia select ha, Select tu okay. uh, Coach ada orang dia lah Kegu ada orang dia dah ambil Daripada Form 1 hmm. Sampai Form 5 lah dia ambil orang yang sama Ah, padahal ramai lagi bakat lain yang ada kan. Orang-orang yeah. ah, yang tak terpilih tu tak ada peluang lah kiranya. Hmm. Ah, dan saya pegang sa kepada satu ayat lah sebab itu pun daripada pengalaman saya sendiri. Ayat saya tu, ah, orang yang bagus ni pun tak selamanya bagus lah disebabkan hmm. atas faktor disiplin dia ke kan hmm. dalam sukan lah. Dan orang yang tak bagus ni, daripada awal tak bagus ni, tak semestinya dia tak boleh berubah jadi bagus kalau kita bagi dia peluang kan ha, jadi saya tanya soalan ni kepada YB macam mana kita nak hapuskan budaya selek ni ha, sebab saya rasa ramai je budak-budak yang berbakat kat luar tu sebenarnya boleh je pergi ha, tapi sebab ke atas beberapa faktor kan coach tak bagi ke benda macam-macam lah so macam mana daripada pandangan YB Baik saya Zuan, yeah. saya juga yeah. lain daripada Kul Amanah sebagai adun si sedang, saya juga simpanan yeah. malam berusin Sukan Negeri Selangor yeah. yang terlibat dengan permasalahan-permasalahan yang melibatkan sukan termasuk atletik dan juga pemilihan yeah. atletik ini. Kalau lagi kita nak dengan semua ni, satu-satu sukan ni aktif nih lah yang kita sedang uruskan dengan mm -hmm. baik supaya ia melahirkan satu hasil yang lebih baik. Mm -hmm. Dan berkenaan dengan pemilihan atlet dan sebagainya, dia kira, bagi saya lah, pandangan saya, hmm. itu bukan semuanya berkenaan dengan select ataupun plonism, yeah. ya? Tapi ia lebih kepada kemampuan setakat mana kemampuan seseorang itu dalam menghadapi satu pertandingan atau satu cabaran. Kadang-kadang hmm. kita melihat dia sebagai seorang yang berbakat besar. Hmm. Lihat, ada potensi diri dia. Tetapi hmm. ada masalah-masalah lain yang kita tidak ketahui. Hmm. Akhirnya, pihak pengurusan sama ada persatuan ataupun coach tu sendiri, tidak memilih dia ataupun kadang-kadang dia terlampau muda perlu mm. di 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 oh, dia lihat, lihat, lihat ah. okay? di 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 dia dah latih orang ni. Yeah. Ya, sekian lama. Contohnya sebagai sebagai contoh sukan uh, lumba lari sebagai contoh yeah. eh, running. Coach ada dia punya favorite dia. Sebab apa dia yeah. dah train berapa orang ni? Yeah. Mungkin 10 orang dalam satu high performance punya punya training. Ya. Yeah. Okey. So, kita beranggapan yang bawah-bawah ni -bawah tak boleh masuk ke situ. Yeah. Sebab dalam sukan ni apa yang dikejar adalah kemenangan, goal. Ya, yeah? yeah. medal. Jadi yeah. yang, yeah. yang, yeah. yang, yeah. yang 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 di, dikejar. Sudah so, yeah. pastinya coach juga Perlu meletakkan satu KPI supaya dia dapat capai KPI dia dan dia dapat nama hmm. dalam um, dasar sukan sendiri Betul Jadi saya kira kalau mana-mana yang mau mau pergi sejauh peringkat yang uh, diimpikan di hmm. perlu bekerja kuat, perlu lebih lagi uh, berusaha meningkatkan hmm. latihan skill dan sebagainya. Hmm. Dan saya yakin mereka-mereka yang berbakat ini akan diberi peluang dan ruang yang sebaiknya. Hmm. Kalau tak hari ini, besok, Usaha tulah bulan depan, Baik. tahun depan, who knows. Yang paling penting ialah kita konsisten dalam dalam training kita. Dan saya pasti kalau kalau ada bakat-bakat ini akan diberi perhatian hmm. oleh kajian Islam Selangor ataupun dari PPT sendiri, hmm. ataupun daripada coach itu sendiri. Dan mereka-mereka ini akan jadi perhatian. Cuma Bersabarlah sekejap Teruskan yeah. latihan eh? yeah. Dan kalau kita lihat juga Bukan setakat sukan saja Yang jadi, jadi perhatian um, Kena dengan selek ni mm. Sehingga pimpinan pun sama mm. Kepimpinan pun kita lihat Kenapa mm. diberikan lagi ruang Kepada orang ni Lepas ni orang ni jadi adu mm. Jadi menteri dan sebagainya yeah. ya? Di situ ada kelebihan pada dia yeah. Saya kira Persamaan antara kepimpinan Juga sukan ini adalah Kita melihat kepada kualiti Dan kita nak mencapai Goal kita Betul. Ha? Kita nak mm. mencapai Apa yang kita nak perkenangan tu yang lebih penting bagi kita selain daripada kita nak nak nak, nak apa ni nak uh, develop atlet-atlet kita. Sport development, atlet development sangat penting. Sebab ini ada pool of numbers untuk atlet-atlet kita. Tapi di masa yang sama juga kita perlu juga uh, menang pertandingan-pertandingan yang diadakan. Kita tidak boleh hanya melihat pada sport development saja, kita membuka ruang seluruh luasnya kepada semua atlet-atlet yang berbakat, anak-anak muda -anak berbakat. Tetapi kita lupa untuk kita uh, menang mana-mana pertandingan sebab sukat achievement ni adalah menang. betul. Kan? sudah kan? pastinya lah kalau orang tu training dalam suka apa suka boleh training dah um, mungkin dah 5 tahun, 6 tahun, tahun 7 atau 7 tahun, 8 tahun dan dah dah pernah, pegang pingat sama ada gol ataupun um, perak ataupun gangsa di mana-mana pertandingan. Sebab tu orang-orang sebegini, atlet-atlet begini akan diberi ruang yang lebih besar Betul. sebab nak tolak dekat atas lagi mana-mana hmm. yang masih lagi di peringkat MSSS, MSSD semua ni kan ruang sudah ada, sudah ada. So, mereka perlu tingkatkan lagi prestasi mereka supaya mereka juga akan, akan terlibat masuk ke dalam high performance team ni hmm. uh, yang dibuat oleh MSN hmm. saya kira seleb tu saya tak nafikan, ada tetapi kalau kita lihat di sudut yang satu lagi, sepandang yang lain sepandang itu saya kira perlu diperhatikan juga bagaimana hmm apa yang kita nak daripada sukan. Sukan yeah. selain daripada kita nak pull of numbers, atlet-atlet kita yang berkualiti, mm. kita nak juga menang apa-apa pertandingan yang kita akan masuk. Terutama Sukma. Yeah. Sudah pasti Sukma kita sebagai tuan rumah. Mm. Kita pastinya sudah sudah kita sudah mengenal pasti atlet-atlet yang akan boleh membawa yang yang kita yakin mereka akan bawa pulang pingat. Sama yeah. ada gold atau silver atau bronze. Yeah? Mereka-mereka ini kita sudah kenal pasti. Mm. Jadi, kita tak boleh katakan pula yang lain-lain di, di peringkat kaum ini tidak berkualiti seperti mereka. Yeah. Tidak. Tetapi oleh kerana training kita untuk kita pastikan sebagai tuan rumah Sukma uh, tahun depan 2026, kita juga lagi Selangor akan jadi juara Sukma. Dan pastinya kita akan meletakkan atlet-atlet eh, yang cemerlang, yang hebat dan mereka ini kita yakini boleh membawa pulang pingat. Dan yeah. masa yang sama kita tidak tinggal pembangunan sukan yeah. dalam negeri Selangor. Betul. Baiklah YB, kita dah sudah sampai ke penghujung rancangan ini. Ujung bicara santai hari ini. Terima kasih YB atas perkongsian yang sangat bermakna tentang masa depan Sukan Selangor ni. Pada semua penonton, teruskan menyokong usaha kerajaan negeri dan MBSJ dalam mumpuk gaya hidup sihat dan pembangunan sukan komuniti. Terima kasih kerana bersama kami dalam bicara santai MBSJ. Jumpa lagi di siaran seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum. Okay, selamat. Ganhei <laughs>